Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Grace John Lee. Fokus utama, mantan Setiausaha Kerajaan Negeri SUK Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Haji Bujang Mohamad Noor meninggal dunia di Pusat Pakar Perubatan Rumah di Kuching malam Selasa. Ayahan mengembuskan nafas terakhir sekitar jam 8.40 malam pada usia 88 tahun. Jenazah Ayahan yang dilahirkan pada 8 Ogos 1935 di Kampung No. 5 Sungai Lajim, Kuching akan dikebumikan di Tanah Perkuburan Semariang, Kuching hari ini. Ayahan mendirikan rumah tangga dengan Datuk Sri Dayang Lela Abang Zawawi dan dikurniakan dengan 6 cahaya mata iaitu 2 anak lelaki dan 4 anak perempuan. Semasa hayatnya, beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah St. Joseph sebelum melanjutkan pelajaran ke Universiti Melaya pada 1949 dan memperoleh ijazah Sarjana Muda Sastra Kepujian. Beliau pernah berkhidmat sebagai pegawai Daerah Lawas pada 1962 dan dilantik sebagai Magistrat Kelas Pertama di Lawas seterusnya pada 1965 menyandang jawatan Ketua Penolong Setiausaha di Kementerian Sumber Asli sehingga tahun 1965. Beliau dilantik sebanyak 3 kali memangku jawatan Setiausaha Tetap Kementerian menggantikan seorang pegawai expatriate British ketika itu. Pada awal tahun 1965, beliau berkhidmat sebagai pegawai daerah Serike dan Bintangor sehingga dihantar berkursus di The Hague, Belanda di bawah anjuran Colombo Plan Fellowship Award dalam bidang pembangunan nasional. Beliau kemudian dilantik memegang jawatan Timbalan Setiausaha Kewangan Negeri Sarawak sekembalinya dari Belanda pada 1967 sebelum menyandang jawatan Setiausaha Kewangan Negeri Sarawak pada tahun 1971 hingga 1984. Beliau seterusnya dilantik sebagai Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak pada tahun 1984 sehingga 1992. Beliau juga dikurniakan dengan pelbagai darjah kebesaran antaranya darjah Dato' Amar Bintang Kenyalang DA, Panglima Setia Mahkota PSM, Panglima Negara Bintang Sarawak PNBS, Johan Setia Mahkota JSM, Johan Bintang Sarawak JBS, Ahli Mangku Negara AMN, Pingat Bakti Jubli Perak dan Pingat Peringatan Delima Emas. Sementara itu, Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Manzo Hari Tun Datuk Abang Openg telah hadir memberi penghormatan terakhir di kediaman Ayahan pada pagi Rabu. Laporan seterusnya, strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 terus menekankan 3 tonggak utama iaitu kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan persekitaran yang mampan sebagai penggerak untuk mencapai matlamat menjadikan Sarawak negeri maju berpendapatan tinggi menjelang tahun 2030. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Manzo Hari Tun Datuk Bang Openg berkata, ketika ini kerja-kerja penyelidikan mesti diberikan ransangan menerusi 3 tonggak penting tersebut, terutama sekali persekitaran yang mampan. So the government has set up though SRDC lagi baru 5 tahun. We have built 3 important buildings. One is the Science Center, which is located next to CESCO. And the government has given huge allocation for us to build this Science Center in order to create awareness on STEM, as well as the importance of research culture amongst Sarawakian, particularly students. The other one, as I mentioned, is our infectious disease center. And during that time, Sarawak, the first state that complete the vaccination of vaccine to our people. And we apply technology in tracing people who are affected by COVID-19. We were the first one to trace visitors coming to Sarawak with that digital tracing. Thus, I said it's better for us to have a scientific research center comprising from all the international engagement we have and the expert to do research on our resource, including our biodiversity resource, you know, to start up or find certain vaccine.
Beliau berdemikian ketika berucap dalam majlis makan malam sebenar ulang tahun kelima Majlis Penyelidikan dan Pembangunan Sarawak SRDC di Kuching pada malam Selasa. Sementara itu, Pengurus Besar SRDC TS Dr. Peter Morin Ninsum dalam ucapan aluannya berkata visi baharu SRDC akan memudahkan dan menekankan pendidikan yang merapatkan disiplin untuk meneroka sempadan baharu pengetahuan saintifik. Selain itu, katanya SRDC juga beriltizam untuk memberi inspirasi dan mendidik generasi baharu pemimpin saintifik Sarawak. Tambahnya, SRDC kini perlu mencapai dua matlamat iaitu mengembangkan pengongsian inovasi untuk memudahkan terjemahan penyelidikan daripada harta intelek kepada produk dan perkhidmatan serta menarik usahawan untuk membangunkan syarikat permulaan mereka dalam sains hayat di Sarawak dan bersama-sama mencipta ekosistem inovasi dengan entiti penyelidikan SRDC. Dalam majlis sama, Premier Sarawak turut menyampaikan beberapa anugerah inovatif kepada 8 penerima. Manakala Timbalan Perdana Menteri Datuk Patinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi Selamat tiba di Pangkalan Udara Tentera Udara Diraja Malaysia di UDM Kuching pada petang Selasa dalam rangka lawatan kerja rasminya ke Sarawak sehingga 12 Oktober depan. Ketibaan beliau dengan pesawat khas pada jam 6.20 petang disambut oleh Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Datuk John Siketayai. Turhadir menyambut ketibaan beliau ialah Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Rubiah Wang, Timbalan Pesuruh Jaya Polis Sarawak, Datuk Manca Atta, serta Timbalan Ketua Polis Daerah Kuching, Superintendent Mervin Lisa. Difahamkan, lawatan kerja rasmi Timbalan Perdana Menteri itu adalah untuk menghadiri mesyuarat penyelarasan antara Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah dan Exco-Exco Luar Bandar pada pagi Rabu. Pada sebelah petang Rabu pula, beliau yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah dijadualkan melawat Empulau Borneo Farm and Resort di Serian. Beliau dijangka berlepas pulang ke Kuala Lumpur pada sebelah pagi Khamis dari pangkalan TUDM Kuching menggunakan pesawat khas. Selanjutnya, Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan menerima kunjungan hormat daripada BIM Iaga Business Council BEBC Sarawak di pejabatnya di Wisma Sumber Alam Kuching pada Selasa. Kunjungan tersebut bertujuan untuk memberi penerangan berkaitan organisasi BEBC Sarawak dan peranan organisasi tersebut serta penerangan berkenaan Pelan Kawasan Ekonomi Terpadu ENTICOM. Dalam pada itu, Dato' Amar Awang Tengah menekankan pentingnya rancangan perdagangan rentas sempadan di antara Malaysia dan Indonesia. Tegas beliau, dengan adanya BEBC, peluang yang ada harus diteroka, terutama dengan perpindahan ibu kota Indonesia ke Nusantara di Kalimantan. Paparan berikutnya, para pemimpin harus mengekalkan hubungan yang harmoni dalam membentuk kerajaan perpaduan. Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Wundi Utom berkata, agenda perpaduan sentiasa dititik beratkan supaya dapat membina sebuah negara yang aman, damai dan sejahtera. Yang paling penting adalah kita mahu bahawa relationship silaturahim seperti ini memang kekal di dalam kita membentuk ataupun we're trying to make Malaysia really. We talking about unity government, you think about talking about harmony dan sebagainya. Inilah sesuatunya yang kita mahu. Di Sarawak ini, you don't worry. We are very peaceful, harmony and semua we do things together. Jadi, I'm not saying that you are not doing things together, but as far as I'm concerned, when you hear in Sarawak, you will feel the peace and comfort. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan majlis makan malam sempena mesyuarat penyelarasan antara Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah dengan Exco-Exco Luar Bandar di Kuching pada Selasa. Difahamkan, mesyuarat penyelarasan antara Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah dengan Exco-Exco Luar Bandar itu akan diadakan pada pagi Rabu dan dihadiri oleh Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Patinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Keperkembangan selanjutnya, program integrasi belia Sarawak, Johor dan Sabah merupakan program khas untuk mendekati golongan belia yang dilihat amat penting dalam menerajui pembangunan negeri dan negara amnya pada masa depan. Menteri Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, belia adalah generasi pelapis pemimpin masa depan negara yang perlu dibentuk menjadi insan sempurna mengikut acuan yang diinginkan oleh bangsa dan negara sebagai seorang pemimpin unggul dan disegani. Dan kita berharap ekoran daripada kunjungan ini, silaturahim kita akan menjadi lebih rapat. Dan daripada itu, kita akan terus dapat membangunkan belia-belia di negeri-negeri.
Beliau berkata demikian dalam program integrasi belia Sarawak, Johor dan Sabah 2023 bertempat di Museum Budaya Borneo, Kuching pada Selasa. Dalam pada itu, Dato' Sri Abdul Karim menyeru belia Sarawak, Johor dan Sabah supaya mengukuhkan kesatuan dan perpaduan bagi menyumbang kepada kejayaan negeri dan negara berasaskan semangat Perjanjian Malaysia 1963, MA63. Menurutnya lagi, kemakmuran, keharmonian dan kesejahteraan negara adalah penting dalam merealisasikan Malaysia menjadi negara maju dan berpendapatan tinggi pada masa depan. Dan pada itu, Tabung Pendidikan Perpaduan Sarawak atau Sarawak Unity Education Fund merupakan dana pendidikan baru bagi membantu pelajar Sarawak yang ingin melanjutkan pengajian dengan permohonan akan dibuka tahun depan. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Buruh, Immigration dan Pemantauan Projek, Datuk Gerawat Gala berkata, dari segi kelayakan, permohonan dana tersebut adalah untuk pelajar yang berbakat dan layak memasuki universiti dalam Malaysia. Basically, the objective in terms of eligibility is for those students who are needy, but at the same time, will have to fulfill the entry requirements of the various universities. Because there are some scholarship where they give it to very bright and outstanding students with the hope of getting the students to work for those organizations. This is different. So we emphasize on deserving, needy but qualified, talented students. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri mesyuarat pertama jawatankuasa Tabung Pendidikan Perpaduan Sarawak di Kuching pada Selasa. Dalam hal itu, beliau yang juga ahli jawatan kuasa Tabung Pendidikan itu berharap agar langkah ini juga dapat membina kapasiti sumber manusia di masa hadapan dan mereka yang terpilih nanti akan berkhidmat kepada kerajaan negeri. Sementara itu, penasihat jawatan kuasa Tabung Pendidikan Perpaduan Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Hussein berkata, setakat ini mereka telah mengumpul jumlah dana sebanyak RM1.6 juta, di mana sasaran untuk memulakan tabung pendidikan ini adalah kira-kira RM2 juta. And we do hope that the members of the public, members of the community, and especially members of the entrepreneurs and business communities will be able to actually keep us the support and maybe donate generously towards this fund in order to help us kickstart this drive and to help the poor and needy. Especially the poor and the needy student who need to further their education. Sekian edisi tengah hari bersama saya Grace John Lee. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Sebelum akhiri buletin UKAS tengah hari ini, kami tinggalkan anda dengan sorotan Majlis Makan Malam sempena ulang tahun kelima Majlis Pendidikan dan Pembangunan Sarawak SRDC yang disempurnakan oleh Premier Sarawak di Kuching pada malam Selasa. #saluraninformasirakyat Salam UKAS.